Baik, menjelang saingan Piala Sudirman Mei ini, pengarah kejurulatihan Perseorangan Akademi Badminton Malaysia ABM, Wong Chun Han, mahu skuad negara kekal berwaspada dengan ancaman pasukan lain. Ia selepas pasukan negara berjaya mengelak daripada bertemu gergasi badminton di peringkat kumpulan. Chun Han berkata skuad negara kini berada di kedudukan keempat dunia selepas naik satu anak tangga berdasarkan ranking dikeluarkan Persekutuan Badminton Dunia, sekaligus menempatkan mereka dalam balang satu bersama juara 12 kali iaitu pasukan China, Jepun dan Indonesia. Chun Han menuntut anak buahnya menampilkan aksi bertenaga dalam kejohanan berprestij itu. Edisi 2023 akan berlangsung di Suzhou, China pada 14 hingga 21 Mei ini. Perlawanan bola sepak Liga Super